Ini mau buka, Meh. Ini satu kali keluar lah, senang. Kenapa mau buka? Boleh buka, ya. Hah? Susah mau tembak. Oh, lu tembak apa? Macam mau tembak? Oh. Dengan kau apa berkaitan dengan ini tembak? Kan boleh ringan, nanti boleh yang bawa itu pergi bawa. Ini baru lah, bukan? Ini basic ringan, mah. Iya. Saya mengharapkan kita selalu mau buang apa sahaja yang berkaitan itu, kau. Dia dulu taruh simin, lah? Hah? Simin. Simin, oh. Saya tengok orang putih kan, dia orang pakai skru ikat dia. Skru ikat dia kadang-kadang bocor pergi bawah. Iya kah? Tapi skru ikat aku dia karat kan? Ah, aku dah lama sok karat itu skru. Pasal tengok dia ampal lubang mah dia ikat skru kan. Lagi kecil susah kan, motor lubang. Bukan susah. Kadang-kadang dia ikut dia pun. Selami pecah? Hmm? Oh, tanda semua pecah? Ayuh, semua tayu. Semua tayu macam habis tu. Saya nanti saya akan pasing tadi lah. Sampai itu pasing itu kampangnya. Ini kalau kena tangan ni, luka ni. Tajam ni. Jadi memang itu selami. Maya ketat. Keluar. Maya senang keluar. Di sana saja. Wah, sini terlalu banyak. Iya. Terlalu macam ini semua. Sekarang pecah dia ada tahi main nampak? Tak ada dia, tak ada. Bukan, ini pecah tahi main nampak? Tak ada, tak ada. Dia tahi nampak bukan sana lah? Dia sana. Bukan, ini bukan dia pepai main nampak lah? Bukan. Kosongnya lah? Kosong dia. Oh, lah sepai lah. Tapi apa sahaja air boleh masuk sana? Tak tahu. Awak cakap itu tempat bukan keluar tahi main nampak?
punya plastik. Pas ya, ada cek. Pakai sarung tangan lah, jika takut. Nanti sana lagi mau pakai? Iya. Sekali ya. Ini air tak ada ni, kosong lah. Ini tak ada, tak ada. Tuh kecil.不是，不是要突破八胜，不是吧？更加好，更好，所以我觉得应该尽一切努力去团结，可以团结的力量，我相信对你的所有职场都非常有帮助。谢谢。我挺同意刚才余露说的，你在那片子里边说，工作当中交不到真心朋友，这句话真的未必。我们工作这么多年。我们会接触到这么多我们的工作伙伴，是完全有可能在长期工作当中形成非常良好的合作关系和情感关系。这个东西呢，我们不要就特别刻意的去排斥它。男嘉宾有这个感觉，可能两个原因更重要。第一个是刚工作不太久，第二个就是你片子里说了，好像你同事都是比你大很多的，是吧？对对，大很多，可能年龄上也差一辈儿，还不是。很少有什么共同的生活背景和话题，对，就是你先别存着这个成见，你要想去交朋友才能交到朋友。好，来看下一个。我的家庭观念对我的择偶观产生了很大的影响，我爸特别宠我妈，什么事情都依着她。受这种家庭观念的影响，我脾气比较好，能够包容她的任性。我和他是通过 QQ 认识的，他会去翻看我的 QQ 空间，在我的点赞跟留言里面去寻找女生，只要是女生，他不管是谁都让我去拉黑删除。偶尔和同学打游戏的时候，因为没有及时回他的消息，我打完再去回他的时候已经是个红点了。有一次回宿舍后，因为我太累了就直接睡着了，没有跟他说晚安，就直接把我删掉了，连话都没有跟我说一句。我们俩之间只要有点小小的问题，他就会把我拉黑删除。难道拉黑删除我很好玩吗？我觉得这样真的非常的不可理喻。我跟他相处快一年的时候，他突然很坚决地跟我提了分手。
我以为是我自己哪里做的不够好，后来我才知道他的心里已经没有我的位置了。我开始懂得爱情里不能太卑微，越视若珍宝便越是肆无忌惮。现在的我想找一个可以跟我相互包容相互理解的女生。你可以有自己的小情绪，但不要太作，小作怡情，大作伤感情。你是愿意和我相伴的女生吗？我觉得你跟你的前女友的这种恋爱方式就是两个做游戏的小宝宝，回信息没有说完了就拉黑了。其实还有联系方式没有被拉黑，比如说抖音账号，然后我也经常会在抖音上面看一些直播，里面有很多内容非常精彩。张慧敏，其实我也因为就是男朋友没有给我发晚安就会很生气，就我给他发晚安了，那我会等，但是呢等等等，他没有给我发，然后心想那我就睡一会儿吧，睡到一两点，然后我再一看他还是没有给我发，就这样可能半夜会醒很多次，就可能今天一天就不会跟他说话。一个没有晚安的夜晚他是怎么度过来的，简直不可想象。芳芳，我看你的 VCR 里面有讲你的前女友，他会查你的留言，然后看你的 QQ 空间的访问，就是我的外号就叫做男朋友的私家侦探，就是我会一直调查他在干什么，查他的游戏记录、打车记录、消费记录。你能接受女朋友就是一直查你吗？只要不拉黑随便查，只要不拉黑随便查。看来抱一下和不抱一下还是有区别的。来，抱他的原因是就是因为随便查是吧？对，因为我觉得这就是可以给我信任，就是让我有安全感。你发表一下获奖感言，这个姐姐给你发。真的像，我真觉得像中奖了一样啊！我可能心里已经扑通的不行了。你先想象一下下班回家一头扎进他怀里的感觉。全国销量遥遥领先的知识酸奶茶，知识如何领先？小这位男嘉宾的智推女生是蒋金坤的智推女生是刘明昌。男生啊，绅士有风度，浪漫有品味和格调，感性重感情。女生啊，知性有气质，热爱自由，个性灵活，愿意关照家人。两人都是很有品味，热爱美好有品质的生活，喜欢有深度有思想的交流。个性上两个人是互补的佳偶，可携手支持和共同探索美好的生活。这说的都特别美好啊。好，你可以提一个问题给刘明昌。你上一段恋情是多久？我上一段恋情是一个跨国恋，所以我们坚持了有八个月吧。好，最后一个。我就是一个从小到大都特别没有安全感的人，然后男嘉宾他说他可以让我查他的手机，其实很少有人能够做到的。我可以不拉黑。我不知道你发现我在偏在这里面。对对对，你的决定是kalau ini tak boleh adjust. Oh, dan ini susah. Ini aku dapat. Dia perempuan tinggi macam mana? Oh, tinggi lelaki macam mana? Kurang-kurang 3-4 inci ya? 离你很近，你看，宝宝，你看，更喜欢一点。
刚出来的那一刻，我就觉得他就是我的菜。牛肉是，你知道听吗？牛肉在你，我们来给定义了，可以有。定义啊，我们来。我们定义。真诚哎，我还挺感动的。我抱你的那一个瞬间，在我心里上爱你之情。我希望女生即使素颜也可以保持很自信。本来就在。我不是说想还是化妆，其实我是喜欢一块脸蛋糕的女生，但我觉得就是她可以保持一种很自然的形象。OK, OK.
안녕하세요. 어디 어디 다니지 마. orang tadi beli barang dari mungkin kucing pergi sini. Mungkin mula, tapi mungkin mula gak ada tahu lah. Tapi kalau musik dekat San Jawa lagi. Iya kan? Dia pergi hijau mulakan mana dia? Dia sana pergi hijau mulakan lah. Tak tahu apa pasal berapa di sini. Nah, dia biar suka lah. Kau apa kelas awak banyak? Saya ada 8 lah. Ada 8. Dekat sana? Kapal. Ada 8 lah. 8 kelas. Lagi campur dia dia wise soal soal 9. Lembek sangat tapi kalau lembek sangat tak boleh. Ya. Kamu ada air pun tak banyak. Air pun tak banyak. Kering lah, bukan basah sangat. Tepi saja kan, tengah tak payah. Nanti tambah lah, ini kasih habis. Penting mau tepi lah, pasal tepi. Iya, pasal tepinya ya.
boleh pasang. Boleh pasang. Boleh cuci pakai ini dulu. Ini ada mah. Buka itu dah. Tapi itu bos boleh tengok kan bawah. Om saya tengok, saya tak tahu. Mau tengok apa saya masuk. Ha. Mau nampak meh, saya tak nampak. Sini sudah tutup mah. Lebih mesin ini nanti kasih buang lah. Iya. Kasih rata ini. Kasih turun lah. Ulang mulut atas tak? Sengit? Tak tahu. Saya mana tahu pasang ini barang. Jika tahu saya sini buat tu. Nanti pasang ejak lagi senang ah. Boleh nampak. Ah.
Tangan tak ada semen lah, semen main tajam tu. Nanti tangan main sakit tu. Tak, semen tak ada tajam. Saya tu hari, wah tangan main sakit tu, semen. Saya tu pakai tangan kan. Main sakit tu, main tajam tu semen. Pakai semin lah, pakai ni, tisu pun, kasih bersih. Air dari mana? Hah? Air dari mana? Air tadi saya pakai mah. Air apa air? Oh. Lagi depan yang tadi. Hmm? Lagi depan yang lama. Ini yang lama. Oh, tapi hilang. Ah. Macam mana? Tapi cuci. Tak, nanti IC dah. IC lah. Ah. Taruh IC toh. Ininya IC. IC. Taruh IC boleh hilang. Boleh. Saya IC sudah habis. Apa dulu itu? Nanti lap lagi balik. Hmm. Bisa okey ya?
lagi mau. Oh, dia tak logam lah dulu. Yang pakai itu gam bakar lah. Ini tak payah bakal. Tak payah. Dia kan panjang. Tadi itu kan pendek. Oh. Pendek baru bakal. Panjang tak payah. Jadi kalau ini semua beli dekat sana, lagi banyak duit mau. Ini bapak pakai sikit aja, namanya. Tapi kalau dekat rumah tak ada, kena beli juga. Nasib baik ada. Beren lah. Tapi kalau mahal banyak lah, jangan. Kalau besar macam itu, RM12. Oh, jimat lah. Jimat sikit. Kita pakai kain ini. Kita pakai kain putih ya? Tak ada. Ini ada wasi dekat dalam. Oh. Ini boleh dia turun di bawah. Kasih turun bawah boleh. Satu tong. Hah? Satu tong. Okey, cuba tengok separuhnya. Separuhnya sini. Separuhnya. Jauh. Jauh.
Nah itu terus palungnya. Palungnya. Nah ini besar juga lah. Gimana sih kalau saya ini pilih tapi besi dong? Tapi mari pada besi. Sikit lah. Ah, dia cabar dia. Jangan suara dia suara kena itu lah. Tengok tu. Boleh cabar dia. Tengok. Oh, dia kerja selalu aku lah. Sudah cukup itu. Dua. Okey dah. Masih mati. Dia kan mati dah. Tadi dia ah balik mati. Dia kan mati ada punya. Oh, suara jatuh ke? Malam ini pun tadi baru kopek saya. Ada. Saya tu hari tengok ada mah. Mungkin jatuh mana ke? Tak. Ini baru kopek ini. Ya ke? Ah. Tak ada mah sama pasang kok. Lagi kedai tak buka ni hari. Oh, cari tengok lain tempat. Dia campur satu kali ke? Hasil saya cari dia. Ini baik. Saya terus buka terus. Buka lah. Itu apa? Tadi buka kan? Ha, itu buka. Terus tak ada. Iya kan? Tengok bawah tamu tengok ada kan?
sebelah sini besi. Hah? Yang kecil. Sudah tidak terlalu kecil. Itu kencing lah, kencing. Ah. Kencing pakainya. Okey. Siap-siap.